Dia apa ni? Dia jawab, ya, na'am. Baik, sekarang kita nak, Muhammad nak tanya kepada Aisyah. Muhammad nak tanya Aisyah, adakah awak orang Malaysia? Hal, hal apa ni? Hal anti? Cuba cek jawab, betul ke tak? Hal anti Maliziyah. Sebabnya merujuk kepada Aisyah. Eh, ada term rebutan. Kalau Malaysia, huruf alif ni negara Malaysia. Buang huruf alif tu tu. Masuk ke term rebutan ni, dan ia ni tasdid Malaysia. Kalau negara Malaysia. Malaysia, Malaysia, Malaysia. Kemudian Aisyah nak jawab, tidak. Saya orang India. Tidak apa dia? La. La ana. Apa antinya? Ana. La ana Hindiyah. Hindiyah. Saya lah ana. Aisyah jawab. Tidak. Saya orang India. Betul tak jawapan ni? Muslimah ni betul ke? Kau salah dah mula-mula ke? Eh? Ha, kalau salah tu perhati tempat salah mana. Ha, biar paham molek tu dah. Hal anti Maliziyah, la ana Hindiyah. Ha, beki tu beki molek dah. Ha, kalau kalau nak tanya tanya selalu ni. Ha, nak gana apa jadi lagu tu? Apa hak tu Maliziyah, apa tu Hindiyah. Boleh dah? Sudah ada saling. Saya pergi ke jawapan nombor 2 lah. Okey, salit. Ini contoh ni. Nyatan tak ada kena mengena contoh ni. Ini hak kita naknya. Maimunah dengan Khadijah, sama-sama perempuan. Adakah awak pegawai? Perbendaharaan yang kata ada bawah tu. Makna pegawai apa dia tulis pegawai tu? Muwazzaf. Muwazzaf pegawai. Adakah awak hal hal anti muwazzafah? Di bawah tu saya bagi tu muwazzaf. Muwazzaf ni pegawai laki-laki. Bila perempuan muwazzafah. Sebab Maimunah tanya pada Khadijah. Hal anti muwazzafah. Boleh faham ni? Hal anti muwazzafah. Kalau tanya orang laki-laki, hal anta muwazzaf? Ha, cuba saya tanya Cikgu Syukri lah. Hal anta muwazzaf? Nak jawab mana? La ana? Ah, cikgu kau cikgu. Eh? Mudarris. La ana mudarris. Hal anta muwazzaf? La ana mudarris. Ah. Boleh kecek sikit lagi deh. Kalau orang perempuan pula, saya tanya orang perempuan, hal anti muwazzaf? La ana mudarrisah. Kalau Cikgu Syukri tadi dia jawab ana mudarris. Kita kena jawab mudarrisah. Maknanya kalau orang tanya, kalau jumpa kita, kita suami isteri, dia tanya suami, kita cakap suami kita, hal anta muwazzaf? Dia tanya, la la la, ana mudarris. Dia paling lah kita pula isteri. Anti? Lama anti, ana mudarris. Ha, tak boleh, tak boleh tahu suami kita. Suami kita kata, suami kita kata ana mudarris. Anti? Dia tanya kita, oh ana mudarrisah. Tak boleh kata ana mudarris. Kita kena sedar siapa dia kita. Sayyidatul amal. Dia panggil sayyidatul amal. Sayyidatul amal. Dia kalimah lain pula. Baik. Kemudian Khadijah nak jawab, tidak. Saya bukan, saya kerani. La ana ala la ana katibah. Kalau laki-laki katib. Akhir sekali ni. Salim tanya Salimah. Salim tanya, bukan tanya ni, sama-sama bagi tahu. Salim kata, saya doktor India. Ana? Tak Salim, Salim dulu. Ana? Tabib India? Ana tabib Hindi. Ana tabib Hindi. Kalau Salimah pula,
Saya jurutera. Jurutera ke apa disebut dia? Muhandis. Jadi ana muhandisah Maliziyah. Ana muhandisah Maliziyah. Jadi latihan hari ni lebih banyak nak memahirkan dari segi mu'anah dengan muzakkar.